Assalamualaikum guys, bagaimana caranya untuk kita tukar thumbnail ataupun profile picture channel YouTube kita? Let's go. So, pertama sekali kita buka kita punya channel di website. Kemudian dekat bahagian sini, klik ikon logo kita ni, your channel, tekan your channel. Dekat bahagian sini, klik ikon logo kita ni dan dia akan buka YouTube, YouTube Studio, Studio YouTube. Untuk kita edit secara lebih detail. Okey, dekat bahagian sini dia tunjuk and branding profile picture kat sini. So kita boleh tukar. Kemudian dah settle sini, tekan change dan pilihlah logo mana yang kita nak gantikan profile picture kita. Dah confirm, tekan done. Okey, lepas tu tekan publish. Barulah dia bertukar logo. Kadang-kadang yang ni dia ambil masa sikit lah. Dia bukanlah on the spot, kadang-kadang dia lambat sikit. So kena tunggulah kejap. Okay, dia dah tukar dah logo kita, Hackathon Mobile. Lepas satu, jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao, bye.